sebenarnya kalau kita melihat dari segi keadaan kemadun ya, manusia dan perkembangan sesebuah negara dan bangsa itu dia kita dapat melihat rentetan sejarah yang ada kemungkinan besar sesebuah negara dan bangsa itu boleh membangun jauh lebih ya, cepat dan juga pencapaian dia cukup cemerlang kalau sekiranya rakyat dia ya, di sebuah negara itu dapat dipadukan ya, semua bangsanya tidak mengira sama ada antar belakang keperbagaian kaum dan agama itu mereka boleh bergerak sebagai satu pasukan yang membolehkan bahawa negara itu dan bangsa itu dapat dimajukan sebaik mungkin maka ini penting bagi kita melihat bahawa penyatuan ataupun unity ini satu perkara yang menjadi pokok kepada perjuangan di negara Malaysia khususnya, kerana kita merupakan sebuah negara yang berbagai kaum yang ada, berbagai rintangan agama, maka penting langkah-langkah pihak pemerintah ataupun kerajaan untuk memastikan supaya ada program dan garis panduan dasar yang jauh lebih jelas dan juga kerangka pelaksanaannya untuk membolehkan supaya penyatuan rakyat ini akan dapat ditingkatkan lagi di semua peringkat bukan hanya di peringkat pimpinan politik bahkan juga yang penting ialah di peringkat akar umbi bukan hanya di peringkat bandar, kampung di semua peringkat generasi anak-anak muda ya. di mana mereka harus kita lahirkan satu nilai dalam kehidupan mereka bahawa unity itu cukup penting sebagai satu insan manusia yang keperbagaian kaum dan agama itu hanyalah untuk kenal-mengenal antara satu dengan yang lain. Kalau kita tak ada perbezaan kaum, perbezaan agama, kemungkinan kita tidak akan kenal siapa jiran kita, siapa rakan kita ya, di dalam sesebuah negara itu. Maka dengan itu, keperbagaian itu harus menjadi satu kekuatan kepada sesebuah negara untuk membolehkan kita dapat lahirkan satu kepaduan yang begitu kental. Dan perkara ini cukup penting bukan hanya dari segi laungan bibir kita bahkan juga dari segi dasar contohnya bagaimana kita nak sentuh penyatuannya bukan hanya di peringkat gerak kerja contohnya perkhidmatan awam yang ada harus ada satu pasukan yang membolehkan bahawa bila seseorang pegawai itu dinaikkan pangkat ya, bagaimana kita nak melahirkan supaya ada kecitaan atau unity di kalangan mereka dia tidak harus berlandaskan kaumnya maka mereka akan naik pangkat ataupun diberi keutamaan begitu juga di peringkat pendidikan yang ada bagaimana anak-anak harus mempunyai keupayaan to having access to education tanpa mengira kaum dan keturunan ya untuk membolehkan supaya rakyat itu mempunyai ilmu pengetahuan kalau kita buat perbezaan antara kaum antara bangsa antara wilayah datangnya daripada negeri Perlis datangnya daripada Sarawak datangnya daripada Sabah baru kita bagi keutamaan kepada kawasan-kawasan di mana kita datang kita sebagai seorang menteri contohnya kita datang daripada Kelantan dan Kelantan lagi kita bagi keutamaan ataupun uh, kita datang dari Perak datang dari Sarawak maka Sarawak lah kita bagi keutamaan sepatutnya kita berpegang dengan satu amalan nilai yang baik tanpa mengira uh, bangsa kita agama kita ataupun daerah kita di mana pun kalau ada keperluan untuk membantu mana-mana masyarakat kita perlu perlukan bantuan itu maka dengan itu menerusi amalan kita menerusi uh, perbuatan kita terbiar atau tepuk tabi kita maka itu menjadi satu contoh ikutan yang baik bagaimana unity itu akan dapat kita lahirkan sebuah ya, bayangkan contoh macam main badminton dahulu kita menjadi seorang uh, satu pasukan yang terbaik di dunia Thomas Kang begitu juga dalam piala dunia World Olympic game main bola di situ banyak suku kaum yang ada Santok Sin, James Wong, Asan Sani, Mokhtar Dahari mereka Sochin An mereka datang daripada semua kaum yang ada tapi dalam pasukan itu lahir satu nilai dalam uh, diri jiwa mereka bahawa mereka mahu kini negara Malaysia dan mereka bersungguh-sungguh untuk mencari gol, mempertahankan gol dan ini merupakan salah satu daripada satu contoh yang baik Termasuklah uh, main badminton di mana Malaysia pernah menjadi johan di peringkat dunia ya. Contohnya dalam bidang itu Kena ada semangat, ya. uh, unity di kalangan rakyat ya. uh, Bukan hanya di peringkat hariannya, di peringkat perkhidmatan awam, di peringkat sekolah, di peringkat sokan Yang ada membolehkan supaya kita dapat tingkatkan unity di kalangan rakyat di negara ini rasanya kalau itu dah menjadi satu dasar pihak kerajaan yang jauh lebih jelas maka saya yakin tidak akan ada rakyat di negara ini yang tidak mengira bangsanya, tidak mengira agamanya akan terpinggir daripada menikmati kemakmuran menikmati segala apa yang kebaikan sebagai sebuah rakyat di sebuah negara yang berdaulat dan merdeka dan saya berharap itulah pemahaman sepatutnya di kalangan kita selaku rakyat di negara ini yang kita berpecah belah. Tapi malangnya hari ini kita dapat melihat bahawa perbezaan-perbezaan ini semakin menebal kena dianya menggunakan kaedah kaum dan agama. Dan kalau kita tebalkan itu maka penggunaan agama dan kaum itu is very divisive ya? dalam banyak amalan manusia. Kita sudah pasti kita akan memberi keutamaan kepada agama kita, sudah pasti kita akan bagi keutamaan kepada bangsa kita dan akhirnya dia akan memecah belah uh, keadaan kehidupan rakyat negara itu itu juga dalam sistem politik yang ada kalau kita lihat kita adalah merupakan uh, di antara negara yang agak ke depan uh, dari segi agak menonjol dari segi penggunaan landasan politik berdasarkan kaum ya tidak banyak kalau kita lihat di negara-negara yang membangun di negara-negara yang matang sistem demokrasi beratus tahun seperti di Amerika Syarikat, di Eropah di United Kingdom. Mereka hanya melahirkan sebuah landasan politik. Parti mereka berlandaskan dengan isu driven, iaitu perkara-perkara yang penting kepada kehidupan rakyat seperti ruang pekerjaan, seperti kesihatan, seperti pendidikan, keselamatan, pemakanan, harga barang, berbagai-bagai. Ya. Parti itu dilahirkan Uh, semata-mata untuk menyelesaikan masalah kehidupan rakyat ya, bukan berlandaskan kaum dan agama Labour Party, Conservative Party, ideologinya berbeda begitu juga Republican, begitu juga de de Democrat dan lain-lain, dan banyak lagi parti-parti di Eropah banyak lagi parti-parti di negara-negara lain yang juga merupakan uh, dilahirkan atas landasan bagaimana rakyatnya dapat dipadukan tapi kalau kita menggunakan agama sudah pasti ini parti orang Melayu, ini parti orang India, ini parti orang Cina, maka akan lahirlah kumpulan-kumpulan ya, yang diperingkat akar umbi perpecahan itu akan berlaku. Ya, mereka akan mementingkan, mereka akan membincangkan, mereka akan pergulangkan kaum mereka dan bangsa mereka. Tapi kalau kita lahirkan satu landasan berbagai kaum seperti multiracial yang ada parti, maka tidak mengira bangsa, tidak mengira keupayaan mereka boleh menjadi pimpinan presiden sebuah parti berlandaskan mirip mereka, bukan oleh kata kaum mereka bukan oleh kena bangsa mereka kalau seseorang begini di mempunyai leadership yang baik, kepimpinan yang baik sudah pasti ia akan menjadi satu uh, nilai yang cukup dia lulukan untuk melahirkan satu bangsa yang ada kemakmuran jadi itulah pengertiannya kalau saya melihat bagaimana pentingnya uh, uh, unity ataupun penyatuan rakyat di negara